Bawaan dalam pembicaraan kes bekas Perdana Menteri Datuk Sri Najib Razak dan bekas Ketua Pegawai Eksekutif One Malaysia Development Berhad (1MDB) Arul Kanda Kandasamy membabitkan pindaan laporan akhir pengauditan 1MDB berhasrat meminda perkataan dalam tuduhan terhadap mereka. Ketua Pasukan Pendawaan Datuk Sri Gopal Sri Ram memberitahu mahkamah pihaknya berhasrat untuk melakukan pindaan tersebut esok. Peguam Utama Tan Sri Muhammad Syafiq Abdullah bagaimanapun berkata pihak pembelaan akan membantah hasrat pendawaan itu kerana persiapan kes mereka untuk kes tersebut berdasarkan pertuduhan asal. Timbalan Pendakwa Raya Ahmad Akram Garib pula berkata pindaan itu bagi memperjelaskan lagi pertuduhan. Dalam prosiding siang tadi, bekas Ketua Situsa Negara Tan Sri Dr. Ali Hamzah dalam keterangannya menafikan pernah mengugut atau memberikan tekanan supaya laporan pengauditan One Malaysia Development Berhad 1MDB dipinda. Ketika menjawab soalan Peguam Tan Sri Muhammad Syafiq Abdullah pada sesi pemeriksaan balas, Tan Sri Dr. Ali menafikan bahawa beliau mengarahkan Tan Sri Amrin untuk mengubah laporan terbabit. Saksi itu bersetuju dengan cadangan peguam bahawa mesyuarat bersetuju untuk memadam beberapa isu, antaranya kewujudan dua penyata kewangan 1MDB yang bercanggah bagi 2014 dan berhubung kehadiran ahli perniagaan dikendaki polis Lau Teck Jo atau Jolo dalam mesyuarat itu. Turut dipersetujui ialah memadamkan persetujuan Datuk Sri Najib terhadap isu penangguhan penerbitan bon nota jangka sederhana Islam IMTN dan perjanjian Country Groups Security Thailand dengan ACME Time Limited. Saksi itu berkata selepas mesyuarat, Tan Sri Amrin berada dalam keadaan normal dan tidak kelihatan kecewa kerana beliau sendiri menghantarnya ke muka pintu. Pembicaraan bersambung esok.